ini atlet sukan tinju Muay Thai yang sedang meningkat naik Johan Ghazali atau lebih dikenali sebagai Jojo tampil berkongsi sebuah sedikit latar belakangnya kerana sering ditanya asal lahir di negeri mana. Perkongsian itu dibuat menerusi video temubual eksklusif yang dimuat naik di laman Facebook Muay Thai Malaysia. Menurut Jojo, asal-usul dan di negeri mana beliau lahir bukanlah satu isu yang penting. Sebaliknya, beliau menegaskan setiap kali beraksi di pentas dunia, beliau membawa nama Malaysia. Jojo turut menjelaskan bahawa beliau akan memberi fokus sepenuhnya kepada CJ Pelajaran Malaysia SPM yang akan didudukinya tidak lama lagi. Selain itu, beliau juga sempat menasihatkan orang ramai agar bersatu padu walaupun berasal daripada negeri yang berbeza. Terdahulu, nama Jojo sekali lagi meniti di bibir peminat sukan tinju Muay Thai selepas dia berjaya menewaskan lawannya dari Mexico, Edgar Tavares dalam acara One Fight Night. Jojo berjaya menumpaskan lawannya dengan tumpukan padu dalam tempoh hanya 36 saat sahaja di dalam gelanggang. Dalam pertarungan singkat itu, Jojo berjaya mendaratkan beberapa tumpukan padu ke arah Edgar Tavares, 29 tahun. Tumpukan-tumpukan itu mengenai muka dan bahagian rusuk kanan Edgar. Susulan terkena tumpukan itu, Edgar kemudiannya tidak dapat meneruskan lagi pertarungan sekaligus memberikan kemenangan kepada Jojo. Lebih manis lagi, ini merupakan perlawanan sulung buat Jojo dalam aksi Primetime US, manakala Edgar yang ditewaskannya bukan calang-calang petarung kerana beliau merupakan juara Muay Thai antarabangsa WBC. Kalau korang nak tahu aku sebenarnya asal dari mana, datuk aku asal daripada Perak, Legong Perak. Lepas tu bapak aku membesar di KL. Sebenarnya aku ni orang Malaysia lah. Tapi kan yang penting aku rasanya, korang tak patut kisah pun aku dari mana. Dari Perak ke, daripada Semenanjung ke, dari Sarawak ke, dari Sabah ke, dari Pulau Pinang ke. Yang penting aku orang Malaysia. Aku bangga jadi orang Malaysia. Aku ada pasport Malaysia. Kalau aku pergi fight mana-mana, aku bawa bendera Malaysia. Aku memang target aku nak naikkan nama Malaysia lah, bukan nak naikkan nama negeri satu-satu. Sebab aku dah fight dekat pentas dunia, aku memang nak bawa nama Malaysia. So untuk korang yang selalu tanya-tanya ni Johan dari mana, lepas tu untuk orang yang selalu komen macam tahniah anak Perak ke, tahniah anak Sarawak ke, tak payah cakap je tahniah anak Malaysia. Sebab aku bangga jadi orang Malaysia. And betul lah, kita orang semua patut bersatu padu, tahu tak? Sebab tak kisahlah dari negeri mana, yang penting aku orang Malaysia. So